Hari ini saya nak masak spaghetti carbonara. Kita akan menggunakan multi-cooker red M10. Ada cendawan, serbuk perasa, beef pastrami, cheese parmesan, spaghetti kita guna linguine, cooking cream. Okay, so Aina dah masukkan spaghetti dalam ni. Okay, kita akan set mood dia ikut multi-cook. Then kita tekan set. Dia akan masak untuk 10 minit ya. Kita tengok. Okay, masak. Alright, sekarang kita nak buat sos dia. Kita akan gunakan cooking cream. Sekarang kita akan masukkan cheese, mushroom. Letakkan beef tadi. Okay, jadi tadi Aina dah gaulkan semua. Dan kita akan ready untuk masak lagi sekali. Okay, multi-cook. Kita akan tekan set. Dan start. Okay, kita punya spaghetti. Sos dia pun dah siap masak dah. Wow. Okay.